Ahli sukan pertama, Islam tak larang wanita bersukan pun. Ada dalam hadis Aisyah berlumba dengan Nabi, kuda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang timbul masalah ni ialah masalah pakaian. Pakaian wanita ni ramai orang selalu salah faham. Dia faham pakaian ni ialah pakaian ni bagi tutup rambut, setengah tu dia faham tutup kepala. Sebab tu kita tak heran kita jumpa orang dia kepala tutup tapi baju pakai baju t-shirt tangan pendek. Kadang-kadang dia faham tu tak tudung atas kepala. Itu yang ada remeh sikit keluar. Kadang-kadang dia faham pakai tudung jangan bagi nampak rambut. Tangan pun okeylah ditutup. Tapi potongan pakaian dia ketat, tidak memenuhi. Hendaklah sifat pakaian itu fathar. Hendaklah sifatnya luas, yang tidak membentuk juzuk tubuh wanita. Demikian juga pakaian. Kalau apa duha tak duha buat, ia bukan alasan, bukan satu bukti. Wallahu a'lam. Ada soalan?